Masuk mata, masuk mata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Welcome back to my channel, Kid Ahmad. Dah masuk seminggu tak buat video YouTube aku. Sebab apa? Aku ada order barang daripada Japan. Direct from Japan, the land of the rising sun. This is it guys. Oyster daripada Japan. Okay, bukan daripada Pasar Gelang ke eh. Daripada Japan kita order import datang Singapore. Diorang boleh naik kapal terbang eh? Kita tak boleh naik kapal terbang eh? Tak adil lah ni, tak fair. Tak fair. Anak aku tak suka makan oyster. Okay, since dia nak masuk sangat dalam video aku ni, dia nak try satu oyster. Korang doakan dia yang dia tak muntah. Tadi bila datang dalam plastik besar ada banyak-banyak kan? Tapi aku bawa keluar sikit untuk korang cuy, untuk korang tengok. Yang lain semua aku makan di belakang tabir. Dia punya saiz besar gila. Okey, besar. Okey, kalau korang pernah pergi Carousel, tempat hotel mana tu aku tak tahu, aku lupa. Okey, they serve oyster tu right. Tapi dia punya oyster semua baby-baby dia. Tapi ini dia punya oyster besar-besar kan tengok. Besar tapak tangan aku. And dia punya oyster gemuk-gemuk. Nampak? Korang tengok ni. Penuh guys, penuh. Tengok, gemuk. Sihat walafiat. Ni mesti dekat rumah makan tidur sebab tu dia gemuk kan. Aduh. Tak sia-sia aku order daripada Japan. Sebab Japan ada Liverpool punya player, Takumi Minamino. Okay, sekarang aku nak makan dengan lemon saja. Okay, aku actually boleh makan dengan Tabasco. Tapi aku tak suka makan dengan Tabasco. Pada aku, makan dengan lemon aja is the best. Okay guys, since anak aku tak pernah makan oyster, okay, I'm going to give her the smallest one. Tapi semua macam besar je, Tiara. Okay, it's loosen up already. You want to use the pouring method or you want just take like that? Pouring method. Okay, make sure you eat, you don't muntah eh. Alright. First of all, you must squeeze lemon dekat atas. Yeah, baby. Ah, Ali aku dah meleleh tengok. Okay, come. Huh? You must eat. Open up your mouth. How is it? Is it silky smooth? Fresh guys, ni semua fresh. You want semua? Guys, lain sekali aku tinggal seorang. Sebab anak aku tak boleh telan oyster. Sajalah, oyster sedap kan. Ni oyster dia bukan datang gini je. Kita kena kopek dia. It come with one big macam complete shell. Tapi kita kena kopek sendiri. Okay, kita squeeze lemon sikit. Kita squeeze lemon sikit. Okay. And Bismillahirrahmanirrahim. Fresh gila. Let's take this guys. Okay. Yo. Emak kau. Satu. Menggigil. Bismillahirrahmanirrahim.
Tak sia-sia guys, aku tunggu seminggu. Ni gemuk saya dia. Kita squeeze lagi. Dalam rumah ni aku seorang yang makan oyster. Bini aku dengan anak aku hancur. Kau pernah tengok Mr. Bean? Dia macam terbaik. Dia masih ada dia punya rasa masin, dia punya salt water. Ini deep. Ni deep guys. Ni sebab dia punya shape gini kan. Jadi dia gemuk ke bawah. Dia bukan gemuk ke tepi, bukan gemuk ke depan, tak. Dia gemuk ke bawah. Nampak? Nampak? Ulele. Masuk mata. Okay. Ni deep guys, ni deep. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok, dalam kan? Gemuk ke bawah. Tiga-tiga. Eh, besar eh, kurang eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, muka aku besar sikit je kan. Besar dia punya oyster. Tengok, dah loosen up belum? Dah. Gemuk guys, gemuk. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa nak makan ni? Guys, tengok satu. Amin sana. Nak bawa keluar lagi tak? Lu fikirlah sendiri. Ni last kan? Makan nak kena tutup mata. Macam makan nak kena tutup mata. Lepas tu kunyah pelan-pelan. Orang jauh datang rumah, biasalah kan, kita nak kena treat dia sebaik yang mungkin. Kita kena treat dia, nak kena shower dia dengan kasih sayang. Lepas tu dah shower dia, tu kita masuk mulut. Lepas ni dah habis macam. Last one guys, last one. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Stop mata, kunyah pelan-pelan, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, dah habis?
Alah, dah habis. Okay guys, aku dah habis makan kelapa-lapan oyster tadi. Lapan dalam fridge aku ada banyak. Sorry. One thing, aku nak bilang korang, oyster dia fresh gila. Okay, walaupun dia dah naik kapal terbang, dia dah pergi mana-mana, and at last dia land dekat Singapore, dia still fresh. Dia punya oyster gemuk-gemuk. Guys, aku harap aku buat korang nak makan oyster nari. Okay, kalau korang nak makan oyster, korang boleh pergi check it out yang ada buffet-buffet tempat mana-mana lah kan. Korang boleh check it out dekat internet ke, dekat Facebook ke, anywhere. Korang boleh makan oyster ni yang tadi aku makan tadi dengan macam-macam cara. Okay, first korang boleh makan macam steam, barbecue and just raw macam tadi, macam aku makan raw. Kau boleh letak lemon, kau boleh letak tabasco. Okay, and kalau korang nak best lagi, korang tengok YouTube macam mana diorang buat Thai style makan oyster. Okay, they will put garlic, they will put cili padi, they will put all the sauces, the Thai sauces onto the oyster and they will eat it. It's very nice guys. I try it before. Sampai di sini saja video aku untuk hari ini. Aku dah kenyang oyster. Okay, aku dah nak tidur. Besok pagi aku nak kerja. So korang jangan lupa subscribe, like and share. Thumbs up, jangan lupa thumbs up. Like and share. Like and share guys. Like and share. Like and share guys. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.